Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih buat pengacara majelis, para hakim yang bijaksana, penjaga masa yang cukup setia dengan minit dan saatnya, hadirin hadirat, mukminin mukminat, serta rakan-rakan seperjuangan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai patah sayap si Raja Wali, bertongkat jua saya kemari. Dengan lacidita saya ini, moga menjadi pedoman diri. Dari Istanbul ke pentas dunia, tajuk cerita anak pada hari ini. Kawan-kawan, pernah dengarkah kisah seorang budak miskin yang akhirnya jadi hero Islam seluruh dunia? Dia bukan siapa-siapa, tetapi tekadnya menggoncang dunia. Tidak bernama di permulaan, tetapi terpahat hingga akhir zaman. Dialah Recep Tayyip Erdogan, pemimpin yang disegani di dunia. Beliau lahir pada tahun 1954 dalam keluarga sederhana. Tiada harta dan tahta, tetapi penuh ilmu di dada. Kecilnya menghafal Al-Quran dan suka mendekati ilmuwan. Erdogan bercita-cita ingin membela umat di masa hadapan. Kisahnya, sewaktu memegang jawatan Datuk Bandar Istanbul, beliau banyak menyelesaikan masalah air, sampah, trafik, dan lain-lain. Lalu membuka mata rakyat terhadap kepemimpinannya. Tahun demi tahun berlalu, dan akhirnya pada tahun 2003 beliau menjadi Perdana Menteri Turki. Tetapi negara Turki ketika itu didominasikan fahaman sekular. Khutbah diharapkan berbahasa Arab, azan diperlahankan dan diwajibkan bahasa Turki. Ratusan masjid dan madrasah ditutup, suasana Islam menjadi sunyi, suram dan terasing. Erdogan tidak duduk diam. Beliau bangkit dan berkata, Islam bukan musuh, Islam adalah cahaya. Beliau ubah undang-undang, beliau hidupkan pendidikan Islam untuk melahirkan generasi kafah Islamnya, Rabbani jiwanya. Dan yang paling bersejarah, pada Jumaat 24 Julai tahun 2020, Masjid Abu Hagia Sophia dibuka semula. Setelah 86 tahun menjadi museum. Di hadapan rakyat Turki, beliau membaca, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna fatahna laka fathan mubina. Sesungguhnya kami telah membuka bagi kamu satu kemenangan yang nyata. Surah Al-Fat ayat 1. Penduduk Turki melihat dan mendengar lorongan azan dengan tangisan syukur. Seluruh dunia Islam tersenyum bangga, lalu melafazkan kalimat takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tidak cukup dengan itu, Erdogan bukan hanya membela negaranya. Tatkala Palestina diserang dan dunia hanya melihat, Erdogan berdiri dan bersuara lantang. Masjid Al-Aqsa adalah mama umat Islam. Beliau menghantar bantuan ke Gaza, membina hospital, serta menyalurkan makanan dan ubat-ubatan. Di setiap pentas dunia, Erdogan tetap menyebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan lemah dan jangan bersedih hati. Kamu paling tinggi jika kamu beriman. Inilah Recep Tayyip Erdogan, pemimpin yang berani, berilmu dan beriman. Bukan untuk nama, tetapi agar Islam terus memimpin dan melahirkan generasi kafah Rabbani. Firman Allah Subhanahu wa taala, surah Al-Baqarah ayat 208. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhan kafah. Kawan-kawan, kalau Erdogan boleh jadi pemimpin yang hebat, walaupun berasal daripada orang miskin, kita juga boleh
Usaha tidak mencari hasil, dan hasil tidak membohongi usaha. Kawan-kawan, sebelum Erdogan, Nabi Muhammad SAW ialah pemimpin pertama yang melahirkan generasi kafar Bani. Kisahnya, setelah menerima wahyu dari Allah, baginda mula memimpin dengan hikmah. Baginda mendidik berlandaskan wahyu Allah. Baginda berdakwah sehingga tersebarnya hidayah. Dari bangsa yang menyembah berhala, terlahirnya bangsa menyembah Esa. Dari masyarakat jahiliyah, lahirnya masyarakat yang mulia penuh mahabbah. Dari generasi yang saling berbunuhan, lahirnya generasi kasih sayang dan kesatuan. Dari golongan lelaki menghina dan menzalimi wanita, lahirnya golongan lelaki yang memuliakan dengan maruah dan takwa. Inilah pemimpin yang agung. Dari padang pasir yang tandus, lahirnya generasi kafar Bani ke pentas dunia. Asbab bimbingan, didikan, dan dakwah Nabi Muhammad SAW. Maka lahirnya insan yang hebat seperti Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Bahkan ramai lagi yang menyambut kepimpinan Nabi Muhammad SAW. Sehingga kepimpinan Islam jadi tonggak utama untuk melahirkan generasi seperti Erdogan. Wahai kawan-kawan, bangkitlah dari generasi kafar Bani, pimpinlah dunia dengan akhlak, ilmu dan Islam. Bangkitlah kawan, jangan lalai main telepon. Bangkitlah kawan, jangan leka menonton. Bangkitlah kawan, jadi seorang ilmuwan, agar kita jadi pemimpin di masa depan, agar Islam kekal berdaulat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah persembahan peserta terakhir kita pada hari ini yang penuh dengan semangat. Alhamdulillah, selesai sudah acara bercerita kita pada hari ini. Tahniah dan syabas diucapkan kepada semua peserta yang telah memberikan persembahan bercerita dengan penuh semangat, kreativiti dan keindahan bahasa. Tidak lupa juga ucapan terima kasih kepada para juri yang telah berkontribusi membuat penilaian dengan adil dan teliti. Setinggi-tinggi penghargaan juga diucapkan kepada semua pemimpin, ibu bapak serta pihak yang terlibat menjayakan diskusi ini. Dengan itu, saya selaku pengurus majelis mohon ampun dan maaf sekurangnya terdapat segala kekurangan sepanjang mengendalikan majelis ini. Kita akan move ke majelis penutupan pada petang nanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri dengan tasbih dan salawat.